Kita ada mereka semua di studio. Nabil, boleh tak stop kacau saya? Okey, sorry. Kita ada geng UPSR, kita ada Erisa, kita ada Wafi, kita ada Iqbal. Kita ada finally kita ada Juan Evans dekat di meletak pada malam ni. Yes. Tak pernah ni first time kan? First time. That's first time. Always a first time for everything. Justin dah besar dah. Kita ada Azam Syam. Yeah. Okay. Sekarang ni mereka dari dua drama yang berbeza. Geng UPSR dan Oh My English. Class of 2015. Sebenarnya kalau Oh My English ni, masa diorang buat penggambaran di US dulu, diorang dah pernah suruh Ju be part of it, right? Tapi sebab mungkin ada commitment dengan kelas and what not, so tak dapat. What happened actually? That's what happened lah. You got classes and all. Yeah, I got classes. Tak boleh nak ponteng, so macam susah lah. So kali ni macam mana? Sebab kali I bukan salah seorang daripada kelas tu. Kalau bila I salah ditawarkan straight away, terima. I rasa sangat honoured and excited sebab I dah memang dah lama dengar pasal Oh My English ni. Memang berapa series for this one? Yang ni? A few series. Okay. So very happy lah to join Oh My English. Yeah, of course. Then. Okay, kita nak kenalkan dulu adik-adik comel sayangku. Semua kenal Erisa, Wafi dengan Syed Basir. Tapi dekat dalam geng UPSR ni, Erisa jadi ustazah ke apa? Tak, Erisa sebagai Dina. Dina? Dina Nazir? Kau jadi Dina Nazir? Kau kena put on some weight tau. Dan saya Wafi, bukan Wata. Adenan. Syed Basir? Saya memegang watak Hood. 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 Hood kereta. Hood apa nama penuh dia? Hood Ranat. Wah, kawan Lana lah. Lana punya kawan. Okey, geng UPSR ni dia cerita pasal apa dalam korang ada drama, ada apa semua tapi melibatkan soalan-soalan UPSR? Dia kita boleh berhibur sambil belajar. Lepas tu kita ada application, iTutor. iTutor. So dekat dalam tu pun boleh belajar jugalah. Kita boleh berinteraktif dengan TV. Dengan geng UPSR. Dengan korang semua. Boleh jawab quiz. Belajar sama-sama. Dengan Risa, dengan Wafi, dengan Syed Basir. Bila jawab quiz tu kita ada siapa yang menang dapat hadiah dan iPad Mini 3. Wuih. Wow. Kalau bukan orang budak UPSR, boleh jawab juga. iPad Mini 3. Dapat pecah jual balik. Dia 18 tahun ke atas. 18. Sama lah. 32. 18 tahun ke atas. No limit lah. Tak je. Okay. Dia pandang saya je, seram lah. Dah dua anak kan? Dia tak tahu dia bawa balik US. Dah lama dia balik tau. Tahulah. Okay, sebenarnya kita ada VT Yos pada minggu ini, kali kedua. Lepas ni kita akan tanya korang pula Oh My English. So, saksikan dulu VT yang disediakan oleh Meletup minggu ini. Yes. Ya. Itu dia. Jangan lupa minum Yos setiap hari. Yes. Justin, kau happy nampak sebelah Julana Evan. Happy Eh, apa kata Ju, tukar. Tak payah. Nanti sona pun ai kalau sona wan nampak nanti. Dia nak sangat dekat sebelah you. Ya, siap. Ju. Tak sebenarnya dia orang tak tahu Ju. Kita dah kawan dah lama dah daripada zaman. Pandai kau cover baik punya. Tak. Baik kau cover. Dulu masa kita recording Oh Yeah. Jangan nak Oye sangat, Mi. Tapi masa zaman Oye, dia bukan datang nak lepak dengan saya. Dia nak lepak dengan pelawak lain. Merah muka Nabil. Okay, anyway. Kau tunggu kejap lagi Mahmud Al-Hadri itu datang. Kau siap tau. Kita tengok siapa yang... Kita tengok. Tak, I puas hati dah kena gani-gani. You dah season kedua kan? Yes. Okay, kita ada soalan-soalan selepas ini untuk Justin. Kita lihat sebentar kembali selepas ini. Meletup. Ada muka Nabil. Okay. Terperanjat. Okay, anda masih lagi menyaksikan Meletup. Kita ada Class of Oh My English 2015. Kita ada geng UPSR. Justin, ini adalah season kedua awak bersama dengan Oh My English. Awak masih lagi dalam kelas 5 merah tu. Kau memang jahat dalam cerita. Bukan jahat lah, kau noti. Nakal. Tapi sebenarnya, masa dia start masuk, saya rasa Oh My English
better lah, best lah, best lah. Pasal dia macam... Kau nak cakap dulu tak best lah? Dulu pun best! Tapi... Tak adalah, dia ada banyak karakter-karakter yang lebih warna-warni. Yeah. Dan macam sekarang ni, OME sendiri ada banyak perubahan besar. Contohnya, yes. Korang cerita sikit. Justin, perubahan besar. Ni, memang aku nakal lah kan. Memang aku dah suka nakal lah. Tapi macam gua jalan-jalan kat kelas, tiba ada awet orang putih datang. Gua kena ngorat lah. Mesti kena ngorat? Gua kena ngorat lah. So, dia Junaid akan jadi Taylor. Taylor Marie Smith. Dan dia ni anggap Zack sebagai kawan biasa je sebenarnya. Friendzone. Tapi bila dia macam nak try ngorat-ngorat, nak ayat-ayat tu, macam Taylor layan sikit lah. Dia layan. Dia macam tak suka tapi dia layan juga. Azam sih. I have to lah sebab dalam kat sekolah kan. Sekolah. Tak layan kan macam awkward pula kan. Kesan pula dia pun perangai rempit kat situ. Okay, kalau macam Azam. Okay, Azam jadi junior dalam Oh My English 2015 ni. Azam ada 4 orang watak baru. Ada Bella, ada Christina, ada Zik. Dan kita orang junior kepada senior-senior yang lama. Macam saya bawa watak Jibam, Jibam Junior. Okay. Jadi orang Jibam Junior. Kau Jibam Junior, karakter kau. Betul. Yeah. Apa lagi? Jom lah kita pergi. Jibam. Senior boleh jadi senior. Jangan tak nak ambil, I dah terlalu senior. Dan seterusnya? Ada... Tapi kan cerita tak sambung macam tu dia dah habis dah tadi. Karakter dia Jibam Junior. Okay. Itu hari, I pergi Stahil. Dekat bawah tu banyak gila hero dengan heroin Hindustan. Rupanya ada Aifa. Tahu. Yang famous kan? Sarang nyanyi kan? Tahu. Saya dah saksikan ini. Aifa Awards. Aifa 2015 meledak. Mama macam. Dah. Okay, guys. Okay, kepada anda semua yang tak dapat pergi tengok Aifa live tu, boleh tengok dekat secara ulangannya dengan Seri Kata Bahasa Malaysia di Astro First. Sila ke saluran 480 untuk melanggan Aifa Awards. Right. Yep. Dan kepada anda semua, kata-kata akhir untuk mereka yang memang dah start ke belum? Korang punya yang series, korang OME. Season ni dah start. Dah. Yang menonton OME dan juga Gang UPSR. Nak start dengan, kita start dengan Gang UPSR dulu. Okey, Arisa, silakan. Bagi tahu orang semua suruh tengok. Okey, jangan lupa saksikan Gang UPSR bermula Jumaat ni. Pukul 4 petang di Astro Theater TV UPSR, yes. Saluran 601. Okay, ada geng senang belajar. Kebaikan untuk tengok geng UPSR ni, kita boleh belajar kan tadi. Sama-sama. Kita boleh belajar sama-sama dan boleh tengok gelagat kita orang. Okay. Yeah. Yeah, sayang. Sayang. Bukan nervous kan sebelah Julana, Evan? Nervous juga. Belum letak Julana Banos lagi. Jangan lupa tengokkan kita orang enggak. Lepas tu saya sebagai Hood. Okey. Ya, dah tu dah cerita. Itu je. Alright. Okey, pada korang OME semua, jangan lupa saksikan rancangan Oh My English yang dah bersiaran first episode pada Ahad yang lepas, 6:30 petang setiap Ahad. Alright. Sebab ini channel channel TV IQ and My HD. Yeah. So, korang semua kena tengok Oh My English class of 2015. Lebih banyak kejutan besar dan kelainan ada. Yes. Okay, thank you so much guys. Kembali selepas ini, Molotov. Bersama dengan Mahmud Al-Khudir. Lahalik.